Baby Shima merupakan seorang penyanyi wanita Malaysia. Beliau merupakan The Academy Asia, musim 3, di Indonesia serta peserta Big Stage musim pertama di Australia. Beliau bernaung di bawah syarikat rakaman Indonesia, Nagaswara. Beliau dilahirkan pada 20 September 1992 di Permas Jaya, Johor Bahru, Johor dan merupakan anak keempat daripada 6 adik-beradik kepada pasangan Ramli Ali dan Ibu Zaliha Mohamed. Biodata Baby Shima. Nama lahir, Nor Ashima binti Ramli. Kelahiran, 20 September 1992, umur 29. Permas Jaya, Johor Bahru, Johor, Malaysia. Pekerjaan, penyanyi. Instrumen, vokal. Tahun aktif, 2009 hingga kini. Fakta-fakta Baby Shima. Baby Shima mula berkecimpung dalam bidang muzik selepas bergelar juara bintang Idola Berita Harian 2010 Anjuran Berita Harian. Beliau kemudiannya mengikat kontrak bersama Crew Music Group dan seterusnya muncul bersama single sulungnya, Tak Sabar, ciptaan Edri Abdul Halim. Beliau juga berhasrat ingin mencipta nama di Indonesia. Ini terbukti apabila beliau terpilih sebagai salah seorang peserta di Akademi Asia musim ketiga di Jakarta, Indonesia pada 2017. Baby Shima menyertai pertandingan Big Stage musim pertama dan bersaing bersama rakan-rakan BBNU, Budak Baru Naab, bagi menempa nama dalam industri muzik tanah air. Peserta yang terlibat termasuk Sarah Suhairi, Arif Bahran, A.A. Fiq Shazwan, Andi Bernadi, Tajul Arif, Syafiq Farhain, Wani Keri, Sisi Iman dan Farah Hazel. Sewaktu konsert minggu kedua, beliau jatuh pingsan setelah beliau selesai membuat persembahan dan dibawa ke hospital. Pada Jun 2020, beliau menerima pengiktirafan oleh YouTube Malaysia apabila saluran YouTube beliau menerima YouTube Malaysia Gold Creators Awards 2020.